Assalamualaikum dan selamat malam, geng. Okay, video kali ini nak tunjukkan problem dekat motor LC, especially LC yang dah lama, LC V1 ni. Lock seat dia ni problem, jam. Lock tu dia tak berfungsi seperti biasa. Tengok, dia tak nak unlock apa-apa. Kabel bawah tu gerak-gerak je, gitu je. Ya, apa dah. Tapi sebelum tu mesti ada yang tertanya-tanya, macam mana saya releasekan lock ni daripada seat ni, sedangkan masa ni tengah lock kan, dalam kedudukan tu. Ok, masa tak boleh buka tu, cara dia gepak sikit ni seat ni, lepas tu ada gap tu, baru masukkan sepanah 10, buka dia punya nut tu. Tapi ni kalau seat yang ni lah, kalau seat original rasa payah sikit kot nak kepak. Ok, sekarang nak tunjukkan macam mana dia tak boleh berfungsi. Ok, nampak lock ni, kunci ni, yang ni kan, pusing. Tapi kabel tu, kabel ni, dia tak mampu nak tarik besi ni habis, nak releasekan lock yang kat sini. Lock ni keras ni, pakai screwdriver pun tak boleh jalan. Dah tak ada, orang kena buka sikit ni, tapi nak buka ni pun pasal mudah nak sangkut. Jolok ni je cukup. Besi ni orang tarik dengan sebelah sini, macam ni, nanti dia release automatic. Nampak tak? So ni ada lock ni, punca dia kabel ni. Ni kabel ni punca dia. Kabel ni macam mana boleh terlebih ni, tak tahu ni. Ya, motor dah lama kan, macam mana. Alamak, macam mana besi tu boleh cabut, ayah tu. Sementara seat tak boleh pakai luar, seat pula lock tak boleh pakai. Ni dia, ni antara problem motor-motor yang dah lama macam motor LC ni. So ni video ni nak tunjukkan cara macam mana nak releasekan lock ni je, bukan nak ganti baru. Ok lah, video saya sampai sini saja. Jangan lupa like dan subscribe, share sekiranya bermanfaat, guys. Ok lah, see you guys on next video. Bye bye, assalamualaikum.